إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل لعلكم tuflihun. Sidang Jumat yang beriman sekalian, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan benar-benar bertakwa, dengan cara kita menunaikan surahan Allah Subhanahu wa taala, dan kita menjauh serta meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Mimbar Jumaat pada hari ini bertajuk dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahli Taif. Sidang Jumat yang beriman sekalian, setelah mana matinya Abu Talib dan matinya Khadijah radhiyallahu anha, makin beratlah penentangan kafir musyrikin terhadap dakwah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana sebelum tu pun dah menentangnya kuat daripada pihak kufar Quraisy, tetapi setelahnya meninggal dunia pak saudara Abu Talib dan juga Khadijah sebagai isteri radhiyallahu anha, bertambahlah laginya penentangan orang-orang kafir musyrikin terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu tu Nabi nampak kata dakwah di Mekah tidak bertambah lagi, bahkan kau susah, kau sepik, kau payah. Lalu tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi nak dakwah di Taif. Gi di Taif, Nabi gi dengan seorang hamba nama Zaid bin Harithah. Gi dua orang dengan gi jalan kaki. Muslimin sidang Jumaat yang beriman sekalian, Mekah dengan Taif tak kurang daripada 80 kilo. Nabi gi jalan kaki, gi pula dengan hamba sahaya. Kalau soalnya apa Nabi tak gi naik unta, naik kenderaan, atau tak gi dengan sahabat Abu Bakar, Umar dan siapanya, itu adalah fikiran Nabi sebagai wang pen hak Nabinya. Kalau Nabi gi dengan kenderaan, berarti kafir Mekah nampak kata Nabi nak pergi jauh, nak pergi mana ni. Lalu tu Nabi pilih jalan kaki. Kalau Nabi pergi dengan Abu Bakar, dengan Umar, dengan siapa-siapa, berarti satu kerja penting ni. Lalu tu Nabi fikir pergi dengan hamba sahaya lah Zaid bin Harithah, dan pergi jalan kaki, berarti nak pergi dekat-dekat, tak pergi jauh. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, cuba kita fikir jalan kaki 80 kilo tak kurang daripada Mekah kepada Taif. Jalan ke cerong-cerong, ke celah-celah bukit, jalan kaki sampai pergi ke sana. Lalunya Nabi kampung mana Nabi dakwahlah mereka supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila sampainya di Taif, banyak harinya Nabi jalan. So kata dalam 4 hari jalan nak sampai. Jalan kaki naklah mana. Sampai di Taif, Nabi gilah kepada pembesar-pembesar Bani Saqif. 3 orang pembesar ni dan 3 beradik. Iaitu Abdul Yalil, Mas'ud
dan Habib sebagai pembesar dari Kedebel di Bana Taif. Setelah Nabi dakwahnya mereka, royaknya mereka mengaku kata Nabi dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara mereka jawab katakan, tak ada orang lain dekat Allah Taala nak pilih jadi rasul, pilih Muhammad. Gana-gana kami tak beriman kepadamu. Jawab orang yang kedua, kalau kamu duk gantung dari kain Kaabah dan musuh katamu jadi rasul, guana-guana pun kami tak beriman kepada Muhammad. Kata yang ketiga, kalau mu jadi rasul sungguh, berarti mu tinggilah daripada kami. Kami tak siapa, tak berhak nak kecek dengan kamu kerana kamu sangat tinggi derajat kamu rasul. Tapi kalau kamu bohong, kamu tak berhak mai kecek dengan kami kerana kami ini adalah orang-orang Kedebel di Bana Taif. Berarti serupnya tiga orang saat ni tak terima dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu tu Nabi besar kata tak apalah. Kalau kamu tak terima dakwah aku pun tak apalah. Harap kamu susuk, kamu sembunyikan khabar ini, jangan sapalah kepada orang-orang Mekah tu. Jawab ketiga tu kata, hak ni lah aku nak buat mula-mula sekali. Nak royak kata mu mari sini. Jadi apa hak Nabi nak dia tak terima, apa hak Nabi lari, hak tu lah yang nak buat. Lalu tu tiga orang saat ni suruhlah budak-budak dia supaya naik. Nah, utar naik kenderaan pergi ke Mekah royak kata Muhammad mari ke sini. Lalu tu tak ada arah lah nak buat lagu mana Rasulullah SAW. Nak tupai di rumah tu pun tak boleh, tupai di rumah ni pun tak ada pihak terima. Jawab tiga-tiga orang ni, kamu tidak akan boleh duduk dalam Taif dan tak akan boleh dakwah dalam Taif. Lalu tu tiga orang saat ni suruh budak-budak dan hamba sahaya berdiri dah tepi jalan, kanan dan kiri, panjangnya berdiri nak ambil Nabi Muhammad kelik berdua dengan Zaid bin Harithah, supaya jangan duduk lagi, jangan dakwah lagi di sini di Taif. Hamaknya mereka itu, hamak Nabi pun lari, pekong anak batu, pekong darahnya Rasulullah SAW. Zaid bin Harithah tepih kau tu, tepih kau ni, tapi nak tepih macam mana dia sore, tapi anak batu tu banyak sangat. Darahnya Rasulullah SAW, lukanya kaki kena anak batu, darah belecehnya sampai ke selipar Nabi. Nabi lari dari Muhammad pergi dalam 5 kilo. Sampai di satu kebun Ainab. Hak Utbah dan hak Syaibah anak Rabi'ah, dua beradik. Juga orang kafir musyrikin. Utbah dan Syaibah tengoklah keadaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihalau oleh budak-budak dan oleh hamba-hamba sahaya yang pekong mari. Apabila Nabi masuknya dalam kebun saat ni, barulah demo amak tu paling kelik lagi. Lebih kurang 5 kilo mengikut dalam sejarah kata. Maka Nabi duduklah cari bayar teduh di bawah pera pohon Ainab, pohon Jabik. Nabi duduklah di situ. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga doa dan hadis ni agak panjang. Perhati sidang Jumaat yang saya hormati sekalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan manusia biasa, tapi ialah ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihalau oleh budak-budak oleh hamba sahaya. Bapa ya tak wi orang tua orang kedai hamba. Kalau orang kedai hamba adalah mikir. Wi budak-budak hamba, wi hamba-hamba hamba ni tak ada kiat sikit abuk mana gitu. Terpaksa Nabi lari duduk dalam kebun tadi. Nabi berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas. Anta arhamur rahimin, anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni am ila aduwwin malaktahu amri. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali
walakin afiyataka hiya awsa'u li. A'udzu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha 'alaihi amru ad-dunya wal akhirah ay yahilla 'alayya ghadabuk aw an yanzila bi sakhatuk lakal 'utba hatta tarda wala haula wala quwwata illa bik. Ni doa Nabi dan mengayu rongriannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Taala. Tidak ada siapa lagi tepat nak mengayu kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, apakah maksud doa Nabi dan mengayu hal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan susah tadi? Allahumma ya Allah, kepada Engkau lah aku mengayu hal kelemahanku ya Allah. Sikitnya usahaku, sikit lagi Nabi kata usaha dia. Berjalan kaki 80 kilo, pergi 80 kilo kelik, kena hamak demo pekom darah. Nabi kata waqillati hinati lagi. Muslimin yang sedang Jumaat sekalian, sikitnya usahaku dan hinanya aku di kalangan mereka itu. Engkaulah yang arhamur rahimin, serahmat-rahmat pengrahmat. Engkaulah sebagai Tuhan orang-orang yang lemah. Engkaulah Tuhanku. Kepada siapa Engkau akan serahkan aku? Kepada orang yang jauh yang menghinakan aku kah? Atau kepada orang yang dekat, iaitu orang Mekah, yang mana mereka dah menguasai aku? Tak apalah ya Allah, asalkan Allah Ta'ala tidak murka kepada aku. Afiatmu, keampunanmu lebih luas daripada aku. Aku minta berlindung dengan nurmu ya Allah, yang mana menjadi baik semua urusan dan menjadi baiknya urusan dunia dan akhirat. Aku mintalah keuzuranku ini ya Allah. Kamu janganlah marah, jangan murka, jangan redha kepada aku. Tidak daya upaya selain denganmu ya Allah. Lebih kurang doa dan mayu hal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan lagu tu Utbah dan Syaibah Usyaibah tadi anak bagi Rabi'ah, tengoklah Nabi kena hambak mari, tengok lagu tu dia orang kafir tapi bahasa kesiannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu panggil seorang orang kerja kebun nama Adas seorang orang Nasrani Kristian. Utbah dan Syaibah kata, hai Adas, ambillah wah jabik setakat ni, wak pergi pada laki-laki tu nampak kesian ke dia. Wak pergilah Adas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila wak pergi dah, dia kata kul makanlah olehmu. Dia tak kenal kata siapa. Nabi pergi buah jabik saat ni, Nabi kata bismillah. Bila Nabi kata bismillah dan Nabi makan, Adas sebagai orang Nasrani beriman kepada Allah, agama yang betul lagi tu. Dia kata kata ni tak ada. Di sini orang tak kata bismillah nak makan dengan nama Allah. Orang tak kata lagu ni. Siapakah kamu? Nabi tanya dia kelik. Katamu ni mari mana? Dan apakah agamamu? Dia kata ia mari pada Nainawa dalam Iraq. Nama dia Adas. Oh, Nabi kata di Nainawa tu ada saudaraku, nama Yunus bin Matta. Nabi Yunus tu lah, hak telah diikat. Lalu tu Adas tanya, apa mau tahu berkenaan dengan Yunus? Nabi kita kata Yunus adalah Nabi dan aku adalah Nabi. Apabila dengar lagu tu, selalu Adas pun bangun kucuk dahi Rasulullah, bangun kucuk tangan Rasulullah, dan nak kucuk kaki Nabi, wahlih kaki. Utbah dan Syaibah tengoknya perbuatan Adas tadi. Dia kata benasalah jomung. Nah, benasalah duk kata dua orang itulah. Lalu tu Adas pun kelik mari. Katanya Utbah dan Syaibah, apa membuat lagu tu hai Adas? Agamamu lebih baik pada agama orang itu. Dia kata wallahi, tidak ada orang yang lebih baik lagi pada masalah ni di atas dunia nak lebih baik pada orang ni, kerana dia boleh royak benda-benda. Dia adalah Nabi, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertolak dari situ sidang Jumaat yang beriman sekalian. Jalan keliklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Zaid bin Harithah.
Kelik mari. Siapa di tengah jalan. Tiba-tiba Nabi berasa bayi mari, teduh Nabi. Nabi lengok tengok. Tai awal besar yang mari tu teduh Nabi. Lalu tu Nabi lengok tengok, tiba-tiba malaikat Jibril ada situ. Wisale ke Nabi. Lalu Jibril mengatakan, hari ni ada malaikat yang lain mari samamu. Malaikat tu wisale kepada Nabi, iaitu malaikat yang Allah Ta'ala wakil jaga bukit. Kali pertama yang Nabi kita tengok malaikat selain pada malaikat Jibril. Malaikat Jibril dah tengok lama dah. Lalu tu malaikat yang menjaga bukit mengatakan, maukah kamu, hai Muhammad, aku nak pelaga dua bukit ni, biar hancurlah orang-orang Mekah. Nabi jawab kata, belalah. Mudah-mudahan sikit lagi yang akan beriman kepada Allah dan tidak bersyirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat, muslimin sidang Jumaat sekalian. Cuba tengok tentang dakwah Rasulullah. Usaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalan kaki pergi kelik 160 kilo tak kurang. Dalam keadaan susah, dalam keadaannya lapar, dalam keadaannya berbagai-bagai upasak dalam dakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau Rasulullah dan sahabat-sahabat tak bersungguh dakwah gitu lalu, wallahu alam lah apa nak jadi tempat kita ni Islam atau tidak. Tetapi Rasulullah tetap menjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jatuh malam, Nabi kita bangun semaya malam. Tak masuk lepas Mekah lagi. Semaya qiyamul lail. Semaya qiyamul lail di situ, jin mari mendengar. Jin mari curi dengar apa Rasulullah duk baca. Dengan Nabi tak khabar, tak sedar, tak jin duk dengar bacaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga turun, wa id sarrafna ilaika nafaram minal jinni fayastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu dan apabila datangnya Nabi tu duk baca saat ni, marilah jin duk dengar, curi dengar, turun ayat Quran ni, wa in sarafna ilaika nafaram minal jinni yastami'una al-Qur'an. Baru Nabi tahu kata jin ni dah mari duk dengar Quran apa hak diwahyu oleh Allah Taala. Nabi duk baca dan semaya qiyamul lail atau tahajud dia. Maka lepas pada tu palinglah gila setelah mana Nabi baca siap dah, falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Lepas pada tu jin saat ni kelik kembali pada fort dia duk royak ayat-ayat Quran ni. Dia dengar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu jin ada yang mukmin, ada yang kafir, supaya juga manusia kita ada yang mukmin, ada yang kafir. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita perhati, kalau kita tilik, sangatnya susah, sangatnya beratnya bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi walau bagaimana, tetap Nabi menyampaikan agama Islam akan tetap sampai ke hari kiamat nanti. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang beriman sekalian, sedikit lagi dan Allah SWT berfirman berkenaan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammadur Rasulullah
wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi, seorang rasul yang terakhir, seorang khatamun nabiyyin, penyudah nabi. Tidak ada lagi nabi lepas pada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetap tegaknya dan meneguhkan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah kita menjadi seorang umat dan ummatul ijabah, dah terima dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjadi seorang yang beriman. Maka jagalah iman kita, beramallah kita terus menerus mengikut apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita akan selamat hidup kita di dunia dan hidup kita di akhirat nanti. Allahumma ighfiril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah ila karban nafastah wa la karban illa nafastah wa la maridan illa syafaitah wa la mubtalan illa rahimtah wa la waladan illa aslahtah wa la shababan illa aslahtah wa la du'aan illa istajabtah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah hiya laka ridwan wa lana fiha salah illa a'antana ala qada'iha wa yassartaha birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.